Baik, itu pencapaian Kementerian Pertahanan. Manakala Kementerian Air Tanah dan Sumber Asli perlu mengalami transformasi signifikan dalam tempoh setahun. Menterinya Dr. Xavier Jayakumar menyifatkan pengendalian isu air sebagai antara pencapaian terbaik pihaknya sejak Pakatan Harapan mengambil alih pentadbiran negara. Pada masa sama, pelbagai inisiatif baharu dirangka bagi terus memperkasa peranan dan fungsi kementerian selari keperluan semasa. Muhammad Ashraf Ishak melaporkan. Membawa aspirasi Malaysia baru, Dr. Xavier komited kementeriannya dapat menyelesaikan isu-isu seperti pencemaran dan masalah air menerusi inisiatif-inisiatif baru yang dirangka pihaknya. Komitmen ini disokong menerusi 10 pencapaian yang berjaya diraih Kementerian Air, Tanah dan Sumber Asli sepanjang setahun Pakatan Harapan menerajui kerajaan. Antara pencapaian kementerian, pensuturan semula perkhidmatan air Selangor dengan mewujudkan operator tunggal bagi menguruskan perkhidmatan bekalan air di Selangor, Kuala Lumpur dan Putrajaya. Langkah itu sekaligus menyelesaikan kemelut pengambil alihan 4 syarikat konsesi air Selangor yang berlarutan lebih 10 tahun. Menuju penghujung rancangan Malaysia ke-11 tahun depan, kementerian menyasarkan penurunan purata air tidak berhasil NRW kebangsaan daripada 35% kepada 31%. Kerajaan memberi fokus terhadap penyediaan sumber bekalan air bersih di kawasan yang sering terjejas. 35 buah telaga tiup berjaya dibina di seluruh negara yang memanfaatkan sekurang-kurangnya 9,000 orang. 25 telaga air bawah tanah turut diaktifkan di 9 lokasi seluruh negara bagi mencegah dan mengurangkan kebakaran di kawasan tanah gambut. Now set an SOP in order to how to fight forest fires. I think this will be something that will be seen again because of the climate change that is taking place. And because of that, we will have to be ready in order to fight forest fires. At this time around, we were lucky the forest fires were not that big. They were only 100 acres and more. And so we were able to manage it well. Kementerian membentuk satu prosedur operasi standard SOP pelombongan dan pengeksportan bauksit yang komprehensif hasil kerjasama dengan Kerajaan Pahang. Ia bagi mewujudkan pengurusan industri secara lestari serta mengurangkan kesan aktiviti kepada orang awam. As you know, bauksit is also a mineral that is being paid attention to, and we will, as the SOP is ready, and we will then start implementation in due course as far as bauxite is concerned. We will make sure that there's sustainable mining, the environment is taken care of, and whoever comes into this industry will have to follow a very strict SOP for the future. Dalam perkembangan lain, isu kepupusan Harimau Malaya yang kini tinggal kurang 200 ekor diberi perhatian serius. Kempen Selamatkan Harimau Malaya dilaksana bagi meningkatkan bilangan spesies tersebut selain pengisytiharan perang terhadap pemburu haram. RM300 juta ringgit diperuntukkan bagi menyelesaikan isu banjir di Sungai Tawau Sabah. Rancangan tebatan banjir dibangunkan di kawasan itu. Ia dijangka siap sepenuhnya menjelang 2022. Muhammad Ashraf Ishak, RTM.